Dalam usaha memupuk pembesaran sihat melalui gaya hidup aktif, pemakanan yang baik serta persaingan sihat, FGV Holdings Berhad FGV melancarkan kejohanan bola sepak terbuka Breakout Junior Cup 2023. Kejohanan yang julung kali dianjurkan itu juga sebahagian daripada inisiatif FGV untuk mendefinisikan semula peranannya kepada syarikat yang memperjuangkan agenda makanan dan produk agri lestari untuk seluruh rakyat Malaysia. Bertempat di Arena Old Trafford, Bangi, Selangor, kejohanan bola sepak itu disertai 52 pasukan yang bertanding di dalam tiga kategori bawah 12 tahun, bawah 10 tahun dan bawah 8 tahun. Selain mencungkil bakat potensi sukan kanak-kanak, ia juga berupaya mengukuhkan lagi jenama susu UHT Breakout yang mula menembusi pasaran pada September lalu. Kalau kita tengok perjalanan FGV ini daripada tahun 2018-19, kita dah banyak terlibat dalam aktiviti-aktiviti inisiatif sekuriti makanan negara, salah satunya termasuklah produk-produk tenusu seperti Breakout, kan. Tapi FGV juga ada produk-produk lain seperti Ladang 57, kita ada produk-produk fresh produce, kan. Kita ada produk-produk beras, saji. So ini semua termasuk dalam strategi FGV lah untuk mengembangkan lagi kita punya perniagaan dalam bidang makanan untuk sebagai sebuah syarikat makanan negara. Kejohanan Breakout Junior Cup 2023 dirasmikan Exco Belia Sukan dan Keusahawanan Negeri Selangor, Muhammad Najwan Halimi bersama pengurusi FGV Tan Sri Rasta Muhammad Isa. Khasiat daripada susu ni memang amat baik untuk kanak-kanak. Dan program-program yang melibatkan kesihatan dan produk-produk yang kami hasilkan adalah yang bermotifkan kesihatan. Jadi kami juga menggalakkan sukan-sukan seperti inilah. Dan sukan Breakout Junior Cup ni bukan ini yang bukan terakhir yang kami adakan. Ini probably kick off lah, kick off untuk yang akan datang. Selain Breakout, FGV turut mempunyai produk lain seperti saji, Adela, Seri Pelangi, Gula Perai dan Ladang 57. Untuk maklumat mengenainya, layari laman sesawang tertera.